ini melanggar hak asasi manusia apabila kita guna kanak-kanak sebagai apa ni, tool atau alat untuk mencapai matlamat politik. Saya bila lihat video itu tersebab bila tengok kanak-kanak teriak dan nangis dan kononnya dikasari dan dinayai. Tapi soal pokoknya ialah, pertama sekali, kenapa kanak-kanak ada pada masa Persih diadakan pada 28 April itu? Dipesan beberapa kali dan dinasihati oleh polis dan badan-badan NGO jangan melibatkan kanak-kanak dalam demonstrasi, sebab demonstrasi bila tukar jadi rusuhan dia tak kira dah. Dan ibu bapa yang bawa kanak-kanak ke program seperti Bersih bagi saya tidak bertanggungjawab, dan kita tidak mahu lihat kanak-kanak digunakan sebagai benteng supaya mereka selamat, biar kanak-kanak jadi victim. Jadi ini bagi saya satu permainan politik yang tidak bertanggungjawab dan telah melanggari basis of clean politics. Oleh itu saya ingin mendesak semua badan, termasuklah jawatankuasa yang telah ditubuh untuk mengaji Bersih, termasuklah badan Bar Council, NGO-NGO yang bertanggungjawab, Suhakam, beri perhatian kepada isu ini. Sebab bila kanak-kanak terheret dalam kacah politik yang jahat, yang tidak apa bertanggungjawab, saya rasa masa depan negara kita pun jadi satu masalah. Bila kita tidak menghormati, kita tidak jaga, kita tidak kasihani kepentingan kanak-kanak kita, dan kita tidak mahu kanak-kanak jadi alat untuk mencapai tujuan politik kita. So video yang saya lihat tu melalui YouTube yang dipamerkan oleh pihak DAP sebagai video DAP yang tunjuk tentang Bersih, dan kita boleh nampak jelas hanya part-part yang bagi rakyat kita rasa confused. Sebab apa? Bila kita tengok kerajaan punya Bersih punya video dan DAP punya Bersih video, nampak dia punya apa, jurang perbezaan tu keterlaluan. Belah kerajaan polis dipukul, belah di DAP kononnya apa, rakyat kanak-kanak dianiayai. So, bagi saya, stop all this nonsense. Jangan guna perkara ini sebagai permainan politik. I mean, kita nak bantah, tak setuju, hak kita. Tapi bila kita heret macam kanak-kanak untuk mencapai matlamat, itu satu niat yang tidak baik, yang niat yang jahat bagi saya. Dan bagi saya, DAP harus minta maaf kepada seluruh rakyat Malaysia yang menggunakan kanak-kanak sebagai alat politik mereka.